Okay, Assalamualaikum. Hari ni saya nak share. Saya beli dekat Lazada baju baju sport. Jacket sport. Yang ni daripada apa ni? Daripada China. China. Yang ni dari China, dia bagi dalam beg macam ni. Beg ni saya beli ni saiz 2XL. 2XL. Sport, jacket sport. Okay, saya buka. Baju dia macam ni. Okay, kita lagi saya akan tunjukkan. Saya tengok dia punya kain dia. Kain dia, dia stretch. Dia apa ni? Sesuai untuk sukan lah. Sweater. Sweater ke jaket? Jaket kot. Lebih kepada jaket. Yang ni saya beli China. Tapi kan dia punya tag dia ni. Kalau perasan. Korean. Ada tulisan, ada tulisan Korea kat sini. Dia tulis kat sini. Cinca saja. Cinca saja. Dia ada hoodie kat sini. Ni. Hoodie. Lepas tu kan dia ada bagi percuma. Tak ada. Ni ha, dia bagi percuma. Sinchan Kitchen. Kitchen Sinchan. So bag ni, bag ni boleh recycle sebab dia ada apa ni, boleh tutup buka, tutup buka. So boleh letak barang, barang mandi lah dalam ni. So okay, saya tunjukkan baju dia macam mana. Baju dia, baju dia ok, nanti saya akan bagi link dekat description. Baju ni kecil sikit lah kalau macam orang yang, walaupun 2XL tapi kecil bagi saya sebab pada saya besar sikit kot.
So kalau macam saya nak pergi sukan, saya tak zip lah. Saya tak boleh nak zip lah, nanti nampak nampak badan, nampak bentuk badan. So macam ni. Saya just beli untuk jogging sebenarnya, sebab saya tak, saya nak ada, sebab saya suka pakai baju lengan pendek, tapi lengan kan aurat kan, so kena pakai lengan panjang jugalah. So saya cari baju yang sesuai untuk jogging. So ini antaranya baju untuk jogging. Okay. Yang ni dekat tangan dia ada lubang tau, yang ni. Kiranya kalau pakai sekejap. Ibu jari dekat sini. So boleh tutup aurat yang ni. Tak adalah terselok sebenarnya. So yang ni saya pakai untuk jogging. So nanti dia cepat. Kalau tengok kat sini, dia air dry. Air dry. So, tu je. Okay. Terima kasih.